Hai semua. Jadi hari ini saya akan buat slime menggunakan dynamo. Dia cair punya dynamo. Saya taruh dalam ni, jadi senang untuk saya lah. Jadi kita perlu gam. Apa-apa gam pun boleh. Minyak rambut, minyak zaitun, air. Mesti gunakan air. Air baik. Tak mau. Jangan gunakan air panas atau air sejuk. Air baik. Pewarna. Kalau nak taruh pun boleh. Saya menggunakan hijau ni. Dan dynamo. Awak pun boleh pakai glue putih. Jadi sekarang saya akan taruh glue dulu. Soalnya nak buka. Jadi saya buka dulu. Ni macam ziplock black lah. Susahnya nak buka. Jadi saya keluarkan semua. Saya tengok berapa saya nak lah. Banyaknya. Saya ada 3 botol ni. Jadi saya akan buka yang ni dulu. Nombor 1 ni kak. Susah nak buka ya. Ada cap ni kat sini. Melekitnya. Jadi saya akan tuangkan semualah. Saya menggunakan semualah pasal ni kan slime. Keluarkan semua kalau kau nak. Kalau korang nak. Kalau korang pun, awak pun boleh juga pakai setengah lah. Tapi saya pakai semua. Tutup balik. Sekarang awak kena letak dynamo. Jadi kalau tak keluar, press 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Lepas ni, kita taruh air dahulu. Okey, dah cukup air gitu. Sekarang, minyak zaitun. Dah cukup. Dengan pewarna. Sikit je kan? Aku takut. Ada cukup. Banyak sangat. Okey, saya akan datang balik sekali. Okey, sekarang kita kacau dynamo. Kita perlu taruhkan banyak dynamo. Tengok apa jadi. Wah, cantiknya. Tengok ni. Oh, tak boleh angkat. Berat sangat. Inilah kita nak. Perlukan taruh dynamo lagi sikit kalau sticky. Ini juga. Kalau sticky juga boleh taruh air. 1 sudu je. Stickynya. Kita tak melekit sama slime yang selalu orang putih buat. Tak sticky juga. Jadi saya tuang 1 sudu lah. Dah 1 sudu je. Habis kita gaul. Gaul sampai dah tak melekit. Tengok ni, kita nak ni. Kita boleh taruhkan gam lagi sikit.
Susahnya nak buka. Saya akan datang kembali. Okey, saya dah buka. Taruhkan sikit je. Sikit je lah. Tak mau banyak-banyak. Oh, oi. Dah keras ni. Jangan pakai tangan dulu. Kita perlu kacau. Taruh air dah. Lebih sikit. Tadi dia tak melekit sangat. Wah, jadi oi. Jadi bukan. Kalau dia sticky macam gini, tak bagus je. Taruhlah sikit gitu. Dynamo, kita perlukan dynamo. Kalau tak ada dynamo, tak boleh buat lah. Inilah dia. Dia kembali. Jadi melekit bagus. Gaul. Jam sampai tak ada hijau gini. Kita perlukan taruh lagi sikit dynamo. Pasal dia melekit. Masih melekit. Inilah dah jadi. Belum jadi sangat. Masih sticky. Taruhlah sikit air. Oh, mak kau banyak sangat itu. Kalau gini kan, kalau cair gini, alamak, tak jadi tu. Taruh banyak air sangat. Kita taruhkan minyak. Minyak bagus. Kita kena bersihkan. Ini. Inilah dia. Tapi tak melekit sangat. Inilah dia. Turunkan dia. Kamu jadi melekit ini. Wih, melekitnya. Kalau jadi gini, elok dulu. Kita harus taruh sikit dynamo. Itu je. Habis kita kacau. Turunkan ini. Tengoklah. Sudah jadi. Tapi masih melekit. Kalau masih melekit, taruh dagam sedikit. Jadi tak melekit sangat. Jadi hilangkan putih-putih itu. Dah jadi. Alhamdulillah. Sudah jadi. Tadi melekit jugalah. Tapi tak sangat. Tengok ni. Melekit kan. Jadi tak bagus kalau melekit. Melekit. Taruh je lah dynamo. Kalau hanya melekit sekali, taruhlah dynamo. Minyak zaitun dan air. Jadi. Tak melekat pun. Lekat juga. Itu je. Untuk minyak banyak Tak. Untuk minyak sikit dulu. Inilah sudah jadi. Mulai sikit lah. Resepi ini memang kena ada dynamo dengan air. Inilah kita nak ini. Tak mau jadi macam last video saya Saya nak duduk. Saya pun Aduh. Okey, bye semua. Terima kasih kerana membuat ini. Bye.